Putra Mahkota Johor sekaligus bos dari Kelab Kaya Raya Malaysia, Tunku Ismail Sultan Ibrahim, TMG, memastikan bahawa beliau ialah perintis bola sepak moden negara Malaysia. Tetapi sebelum meneruskan, jangan lupa untuk melanggan saluran ini terlebih dahulu, supaya anda tidak terlepas sebarang maklumat mengenai Johor Darul Tazim setiap hari. Semua pasukan lawan dan penyokong bola sepak tanah air tidak boleh menafikan, saya adalah perintis bola sepak moden Malaysia. Itulah kritikan dilontarkan oleh Tunku Mahkota Johor TMG. Tunku Ismail Sultan Ibrahim kepada semua penyokong dan pasukan lawan yang tidak boleh menerima fakta bahawa beliau yang merubah lanskap bola sepak Malaysia. Jika bukan dirinya memulakan segala-galanya, semua orang yang memegang bola sepak tidak tahu buat apa-apa. Sebelum adanya GD, mengapa semua tiada stadium sendiri bertahun-tahun? Mengapa semua tiada pusat latihan sendiri bertahun-tahun? Adakah semua hanya pandang Piala Malaysia? Apabila saya tubuhkan JD, barulah semua terkejar-kejar nak ada stadium sendiri dan pusat latihan. Barulah ada ke Asia Bosku mentaliti. Itu pun masih ada yang tak nak tukar rumput dan masih nak pakai rumput lembu kau beras. Hakikatnya jikalau saya tak mulakan, semua tak buat apa-apa atau buat tak tahu. Sekarang apa yang saya buat semua ikut. So semua pasukan lawan dan penyokong bola sepak tanah air tidak boleh menafikan, iaitu saya adalah perintis pioner bola sepak Malaysia. Ini bukan masuk bakul angkat sendiri, ini adalah fakta, tulisnya di Instagram. Dalam hantaran sama, Tunku Ismail turut menegaskan hanya orang bijak sahaja tahu membezakan pasukan yang berjaya di zaman moden ataupun semi-pro. Apabila 11 tahun semua berbelanja berjuta-juta beli pemain import untuk kalahkan JD, anda semua terlepas pandang investment yang kecil dalam segi komersial. Pembangunan bola sepak dan infrastruktur bola sepak yang boleh membantu kelab anda bertahan lama. Orang panggil Basic Foundation. Kestabilan adalah kunci kejayaan, katanya lagi. Sepanjang 11 tahun menguruskan Harimau Selatan, GDT muncul juara Liga Super sebanyak 9 kali. Piala FA 2 kali dan Piala Malaysia 3 kali dan juara Piala AFRI pada 2015. Apa pendapat anda? Sila berikan maklum balas anda di ruangan komen.